Hej. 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 Vi. Gerne. Vise. Ja. En. Sjov. Video. Så. Nyd. Det. Udkomsttegn. Baby. Hej. Du. Baby. Hej. Du. Mor, hej. Mor, hej. Far, hej. Far, hej. Mormor. Hej. Mormor. Hej. Bedstefar, hej. Bedstefar, hej. Svøm, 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 svøm. Svøm, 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 svøm. Sen hej. Sen hej. Svøm. Svøm. Blev bitter. Hej. Au. Blev bitter. Hej. Au. Svøm. Ring efter hjælp. Første hjælp. Første hjælp. Op i himmel. Du. Op i himmel. Du. Tak. For. De. Vil. Se. Med.